dengan saya menjemput Tuanku Poi Tiong, Kota Melaka. Terima kasih, uh, Tan Sri Speaker. Terlebih dahulu saya ingin ucapkan uh, tanya kepada Tan Sri Speaker kerana telah dipilih sebagai Presiden AIPA yang ke-46 bagi tahun depan, 2025. Terima kasih. Tan Sri Speaker, Kota Melaka ingin minta Perdana Menteri menyatakan lanjutan daripada pengumuman belanjawan 2025 maka yang pertama soalannya ialah apakah definisi T15 dalam soal subsidi bersasar untuk petroleum room 95 dan kedua bagaimana pula mekanisme yang akan digunakan berkaitan pelaksanaan cukai dividen 2% ke atas pendapatan dividen melebihi ringgit Malaysia 100,000 bagi pemegang saham individu. Terima kasih, Tan Sri Speaker. Silakan Puan Menteri. Terima kasih, Tan Sri Ketua. Um, prinsip penyasaran subsidi itu harus jelas. Penyasaran subsidi terpaksa dikenakan kerana kerajaan menanggung sekitar 20 bilion ringgit setahun. Saya percaya hal ini boleh dipertahankan sekiranya subsidi atau bantuan itu kepada rakyat. Soalnya sekarang ialah apakah munasabah bagi kerajaan meneruskan subsidi kepada bukan warga negara dan golongan teratas termasuk maha kaya. Ada isu yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat ialah tentang kedudukan T15. Maknanya kita lepaskan tanggungjawab ini membayar kepada B4, B40, M40 dan bila dikaji T20, ada rangkaian daripada T20 ini peringkat, peringkat bawah. Itu mungkin pendapatannya agak sedikit rendah. Maka dinaikkan. Dan ini bukan perkara baru sebab dalam penyasaran subsidi diesel digunakan prinsip yang sama T15. Apa kuantumnya? Itu sedang dikaji kerana kita rasa yang ditekan oleh dosam sekitar 13,000 ringgit mungkin terlalu rendah. Maka kerencana sekarang yang dibincangkan oleh jabatan-jabatan kewangan dan ekonomi dan berkaitan uh, KBDN ialah untuk menaikkan sedikit supaya tidak membebankan. Jadi pendapatan seisi keluarga itu tidak terikat dengan yang ada sekarang bila nak dilaksanakan kita jawab dari sekitar pertengahan uh, tahun soal penurunan ada kaitan dengan penurunan harga umpamanya kalau diesel memang turun hampir 40 sen walaupun tidak dicanangkan jadi maknanya janji turun itu turun lah. cuma belum lagi run 95 tetapi yang yang penting di sini diketahui ialah bahawa subsidi tidak membebankan 85% rakyat. Jadi sepatutnya kita janganlah jadi jaguh di uh, T15 seperti yang disuarakan banyak dalam ucapan-ucapan pembangkang. Kalau dikatakan baik jangan bebankan di kalangan T15 yang pendapatan itu rendah. Ah, ha, saya boleh terima. Sikap ini yang di, di, menyebabkan keputusan kita buat daripada T20 jadi T15. Kemudian menangguhkan kerana kita kaji pendapatan seisi rumah kalau sekitar 13000 mungkin tidak termasuk dalam golongan yang agak berpendapatan yang lumayan. Tetapi kalau T5% peratus di atas tu, kalau bila kita pertahan T15, kita pertahan semua. Yang dapat 100000 sebulan, 1 juta sebulan, ada jadi mengapa tak ada pendirian untuk menyatakan ya wajar kita kenalkan bayaran uh, semasa ikut pasaran kepada golongan mahakaya dan golongan teratas. Itu pun tak boleh. Nah, ini yang yang dibangkitkan. Jadi saya terima kasih kepada Yang Berhormat kerana bagi ruang ini. Yang kedua ialah terkait dengan isu uh, yang yang di uh, bahagian kedua tentang eh nah, dividen tadi cuma minyak-minyak saya nak sebut juga sebab dia dipermainkan soalnya kerana saya sebut dulu Singapura, Thailand, Indonesia. Indonesia juga pengeluar minyak. Harganya masih RM3.30. Kita pengeluar minyak RM5 sen. Tapi kadang-kadang bila dia ucap, dia lepaskan kenyataan bahawa saya selalu bandingkan dengan Arab Saudi. Tapi itu dipadamkan. Jadi tidak ada keikhlasan dalam berhujah uh, tetapi hanya memain sandiwara politik. Karena Saudi sekarang RM2.62. Semasa kita usulkan penurunan harga minyak, harga di Saudi RM50. Mengapa tidak dihujahkan hal ini? Kita boleh naik tapi maknanya bila kalau kita kita boleh turunkan harga minyak mendadak tidak seperti diesel. Diesel kita turun berperingkat ikut pasaran dunia. Kalau turun mendadak, maknanya projek-projek rakyat itu terpaksa dikurangkan. Jadi kita ada pilihan di sini. Sebab itu kita akan naikkan ikut harga pasaran kepada warga asing, bukan warga negara dan juga T15. Yang kedua soal yang terkait dengan gang saham. Ya. Sekarang ini 100, saya katakan tidak eh, pendapatan dividen melebihi seratus ribu ringgit. Dua peratus ya. Ini bermakna dalam perkiraan umum, kalau dia ada seratus ribu di, uh, pendapatan, maknanya saham dia dikira sekitar dua juta ringgit. Jadi orang yang ada dua juta, bayarlah dua peratus. Itu kalau lebih pada seratus ribu. Dan dia melibatkan sama ada dia syarikat tersenarai atau tidak. Dengan cara sedemikian, kita ada sistem pencukaian yang progresif. Kalau dia ada 2 juta, 2 juta saham dengan dividen 100 ribu. Bayarlah. Kalau 100 ribu, sekitar 700-800 ringgit sahaja setahun. Takkan tak boleh bayar. Saham dia 2 juta. Itu saham sahaja. Mustahil orang itu ada ada ke, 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 keupayaan hanya beli saham. Sebab itu dalam pertimbangan kita dalam menetapkan putusan ini ialah supaya mengenakan sedikit bayaran kepada orang yang ada keupayaan Dan ini termasuk uh, Soalan yang Muhammad tadi uh, Termasuk juga Syarikat-syarikat uh, ini tidak tersenarai Okey dibangkitkan ini termasuk PMKS ya? Tapi PMKS biasa tidak akan terkena Hanya bila dia ada pegangan Saham yang dianggap sekira lebih kurang 2 juta pegangan Barulah mula bayar Kota Melaka Tazri Speaker. Uh, terima kasih atas jawapan uh, daripada Yang Amat Berhormat. Soalan uh, saya kepada Yang Amat Berhormat ialah berkaitan dengan uh, cukai dividen 2% yang saya bangkit tadi. Uh, memenangkan uh, syarikat kita ada dua jenis, satu ialah listed company, satu ialah private company. Jadi rata-rata uh, kalau kita lihat uh, private company itu kebanyakannya daripada uh, SME. Dan uh, bolehkah uh, kerajaan mempertimbangkan buat masa ini a uh, dividen yang di declare di bawah private uh, limited company ini... kita jangan kenakan 2% uh, cukai tersebut sebab uh, kebanyakan SME ini mereka adalah usah sendiri mereka dapat untung dan mereka de de declare sedikit dividen jadi saya harap supaya uh, kerajaan boleh pertimbangkan secara laksanakan uh, secara uh, fasal kita mulakan dengan listed company yang mereka terima dividen daripada listed company barulah kenakan 2% itu. Saya harap uh, yang amat berhormat dapat pertimbangkan. Terima kasih. Terima kasih Kota Belaka. Memang um, ada rayuan dari PMKS uh, untuk mengecualikan mereka atas alasan uh, berbeza dengan syarikat tersenarai. Mereka kadang-kadang mengambil upah atau gaji yang relatif kecil dan disimpan untuk melabur dalam syarikat mereka. Jadi ada hujahnya. Sebab itulah kita buat ambil keputusan. Mulanya difikirkan 5%, diturunkan 2% mengambil kira rayuan yang telah dikemukakan. Dan kita fikir untuk setahun bagi yang punya milikkan saham 2 juta, sekitar 700-800 ringgit itu tidaklah membebankan. Terima kasih.